Endapan tanah di sekitar ibu negara berpunca daripada paip air bawah tanah yang usang dan telah pecah dengan usia melebihi 80 tahun. Jelas Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad, buat masa ini DBKL dan Air Selangor dalam proses menyediakan kerangka kerja membabitkan kedudukan jajaran paip air. Pemeriksaan susulan dilakukan secara berperingkat bagi mengelak risiko kebocoran berulang. Pihak berwajib turut mengenal pasti jalan utama yang mempunyai jajaran paip air di tepi atau di bawah saluran paip bocor. Memang kita kena buat utilities mapping ni. Ni memang satu masalah. Dulu diorang tak rekodkan dengan baik dan sebagainya. Apa yang kita kena lakukan sekarang ini ialah menentukan bahawa di tempat-tempat yang kritikal memang tak boleh berlaku kebocoran, dan sekiranya berlaku kebocoran, so kita kena ambil tindakan yang apa yang dikatakan sebagai preemptif lah. Yeah. Khalid ditemui ketika melawat tapak kembalangan lift di projek Perumahan Rakyat PPR Kerinci bersama Ahli Parlimen Lembah Pantai Fahmi Fazil dan Datuk Bandar Kuala Lumpur Datuk Dr. Hisham Ahmad Dahlan. Kerangka kerja itu dijangka siap 15 Januari depan.